Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustaz Muhammad bin Abdullah Al-Amin ingin mengucapkan salam takziah kepada keluarga yang ditimpa musibah dengan ujian wabak ni. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahuwataala berikan kebaikan kepada kita semua dan Allah hilangkan segeralah wabak ini insya-Allah. Dan terima kasih kepada semua yang bertugas. Dalam menangani wabak ini daripada Kementerian Kesihatan dan jabatan-jabatan yang lain. Jadi, menurut mesyuarat jawatankuasa Muzakarah Islam Malaysia bahawa semua aktiviti masjid sama ada solat Jumaat ataupun solat berjemaah telah ditangguhkan. Jadi, maknanya ambil peluang ini untuk kita semayang berjemaah di rumah bersama keluarga kita, anak kita. Dan kalau mengikut jawatankuasa Muzakarah Islam Malaysia ditangguhkan, dan bagi siapa yang ingin menunaikan solat Jumaat di rumah, kan, kita mungkin boleh melihat beberapa pandangan daripada mazhab-mazhab yang lain. Ya. Jadi kita kita mazhab Syafi'i dan Hambali menetapkan bahawa untuk mendirikan solat Jumaat adalah 40 orang. Tapi bagi mazhab Hanafi, 4 orang. Ha, kan, imam seorang dan 3 orang makmum. Kalau dalam kitab Nailul Autar, Imam Ash-Shawqani menyatakan dua orang, seorang imam dan seorang makmum Jadi siapa yang nak mendirikan Solat Jumaat di rumah Maka uh, caranya adalah Kalau kita melihat yang muktabar Pandangan yang muktabar kan, Daripada uh, mazhab Hanafi Ataupun dalam uh, Imam Masyaukani sendiri Paling kurang kita ambil empat orang Kita, anak kita dan sebagainya Bagi jadi makmum Anak-anak kita yang dah memais Dan boleh ikut dan sah Syarat untuk kita mendirikan Solat Jumaat kita Dan juga Uh, perkara ini yang saya kongsikan adalah ketika keadaan sekarang ini ya. Ha, sekarang ini dalam keadaan yang memang kita tak boleh nak mendirikan solat di masjid dan siapa yang nak mendirikan di rumah begini caranya. Kalau nanti semua dah aman, maka balik kepada fatwa pendirian solat Jumaat di masjid dan juga maknanya uh, bilangan makmum yang dipakai dalam uh, fatwa dalam keadaan yang biasa. Okey mulakan dengan dua khutbah. Dua khutbah iaitu uh, jaga rukun khutbah. Rukun khutbah ni lima. Bermula dengan puji Allah Subhanahu Wa Taala, selawat pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kemudian uh, membaca sepotong ayat Quran, begitu juga dengan kemudiannya berpesan ke arah ketakwaan dan juga mendoakan kaum muslim muslim sekalian. Okey, caranya begini. Mudah aja. Okey, kita berdiri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rukun pertama. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala ali washabihi wa man tabi'ahu wa man nasarahu wa walah ataupun apa pun selawat. Kemudian yang ketiga, baca sepotong Al Quran. Paling mudah kita baca, Bismillahirrahmanirrahim kul huwallahu ahad. Kemudian kita berpesan kepada ketakwaan usikum wa iyaya bitaqwallah. Ah kemudian dah habis rukun keempat, kita pun meneruskan sikitlah pesanan mudah Allah contoh mudah Allah Subhanahu taala beri kebaikan kepada kita semua. Ah wallahu alam. Al alamin Kita berduduk. kita berdiri balik untuk khutbah kedua, ulang balik rukun. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Usikum wa iya ya bitaqwallah. Pesan sikit. mudah Allah SWT baik-baikkan kepada kita. Tutup dengan doa. Allah maghfir lil muslimin wal muslimat. Wal mu'minin wal mu'minat birahmatika iraman wa main. Alhamdulillah. Walhamdulillahirrabbilalamin. Maka habis khutbah yang kedua, kita pun mendirikan solat Jumaat dua rakaat bersama dengan makmum. Ini siapa yang nak menunaikan solat Jumaat di rumah dengan kita menggunakan maknanya pandangan daripada ulama-ulama uh, yang lain. Sebab sebenarnya kalau kita lihat bilangan solat Jumaat tidak dinyatakan secara soreh dalam hadis-hadis Nabi -hadis SAW, tapi kewajipan solat Jumaat itu sangat ditekankan dalam hadis Nabi SAW. Jadi penangguhan di sini adalah penangguhan di masjid. Jadi, kalau dia kata kita nak menunaikan solat Jumaat di rumah, begini cara dia. Eh? Dan mungkin menyebabkan kita dapat uh, menghidupkan keharmonian bersama keluarga kita. insya Allah. Sekian, mudah-mudahan Allah SWT lebih kebaikan kepada kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.